Okay, assalamualaikum. Kita ada satu printer. Okay. Masalah dia terdapat on. Okay, cuba. Selanjutnya terdapat on. Okey. Okey. Masalahnya cek kita cek bahagian ni. Ini seperti cabut dulu, cabut power. Kita terang sikit lah. Okey. Ini letak tepi. Pusing dia. Takut nanti pin dia mengalir keluar. Okey. Okey, ini power charger dia. Okey. Ini dulu. Ini pun kena tukar kalau dia penuh. Ini adalah pakai pembuang kelebihan pin. Kita buka apa power charger. Kat ni agak susah sikit. Okay. Ni power charger. Just tukar saja. Ni yang punya ni. Kabel daripada ni. Okay. Kita ambil yang baru. Tak payah pening pening kepala lah. Terus beli charger. Beli bukan saja power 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 printer power supply dia. Okey, nah cut. Okey, masuk balik punya ini. Simple. Okay, so okay, that one. Okay, kita cuba test dia punya print lah. Kita scan. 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 Start.
Sekian, terima kasih. Selesai.